Okey, kita dah pasang mesin baru. Ini mesin lama dah rosak. Mesin lama dah rosak, kita pasang mesin baru. Dekatkan kat sini. Okey, kita nak masukkan jarum dia. Jarum dia kita dah setkan tadi sebelum kita buka. Kita dah setkan pukul. Tengok ya, kita masukkan mana-mana pukul berapa pun. Masukkan, tekan je. Okey, dah masuk. Kemudian sekarang pukul berapa ni? Pukul 3 lah. Dekat pukul 3 kan. Kalau ini dekat 2.50 something. Kita letak kat 50. Masukkan. Tengok betul tak kalau lebih sikit Kita tekan sikit. Okey. Ini pukul 3 betul kan? Saya bukan balik. Kita letakkan jarum minit ni ke 12. Sebab dia tepat jarum jam ni pukul 3. So sini kita letak dia pukul 12. Kan? Kita test dia, pergi kompat, betul tak ngam tak kompat. Okey, ngam kompat. Masukkan jarum saat. Jarum saat letaklah mana-mana pun. Cantiknya lebih kurang ke 12 lah. Okey, jarum saat. Okey. Time untuk mencuba dia betul-betul tidak jam mesin ni. Okey, kadang-kadang saya beli ni pun ada dua yang rosak. Beli banyak-banyak, ada dua yang rosak. Dia campur. Okey. Jam sudah cantik ya. Kita tanda sikit, letak tangan sikit. Bulan ni 12 bulan 5. 12 bulan 5 23. Dekat trademark sikit kan. Okey, jam dah sihat ya, mesin dia cantik. Masukkan kembali dia punya cermin dia. Dia ada sisi dia ni, lain jam lain dia punya sisi dia. Masukkan dan just tekan saja. Oh, ini jam apa ni? Jam IKEA. Jam IKEA. Okey, satu mesin, kita buat mesin lain pula. Thank you for watching. Lagi bye.